Ini Ji. Oh, dah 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 dalam dekat Cavalry House lah. Wah, oh. Dah pakai gura, dah pakai top lagi dalam ni. Dah pakai delta dadi. Dah dari tool dah sih dah manzar dah sih kan. Si tool dah sih. Berkat kesihda agaknya nak suruh kamu. Agak yang sahaja walau ni. Oh, delta dadi sih kamu dah rasa tak ada. Oh, dah. Ini ada kerana ini harmoni zafar ini ada. Ah, tu pihon shantai deh, dah macam kan dalam biaga bal shantai deh, ada. Ada apa? Tapi, dah kerja mau tak tu pak? Tapi dah macam ni, macam semula. Oh, that's it. There's a little star. There's a little star. There's a little star. There's a little Oh. What's it? Nah, I'm not sure. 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 I'm not sure.